Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Salam sejahtera dan selamat malam saya ucapkan kepada semua guru, ibu bapa dan pelajar-pelajar sekalian. Selamat datang ke Academy YouTuber Pusat Tuition Usaha Sama, E Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Apa khabar semua? Harap semua berada dalam keadaan sihat. Dan bersedia untuk meneruskan Kelas kita pada malam ini Kita akan belajar mata pelajaran Sains komputer KSSN Pengatur caraan Kelas ini akan berlangsung lebih kurang 1 jam okay, Semua murid dan penonton Yang ingin menghantar komen Sila menggunakan bahasa Yang sopan dan Sesuai untuk tontonan umum Murid yang menyertai Kelas tuition juga berpeluang Untuk mengumpul Kredit Ayu. Kredit tersebut boleh ditebus dengan pelbagai hadiah menarik yang terdapat dalam katalog di Portal Academy Youtuber Baru-baru ha, ini baru ada tiga orang murid mendapat hadiah yang lumayan. Ha, pergi tengok dalam Portal Ayu. Okey, pastikan kamu hmm, kalau nak dapatkan Kredit Ayu pastikan kamu mempunyai ID E Junior dan mendapatkan kod kelas yang akan dikongsi semasa kelas berlangsung. Demi menjaga integriti, anda dilarang untuk berkongsi kod kelas di ruangan chat. Okey, saya perkenalkan guru-guru yang berada uh, bersama dengan kita pada, pada malam ini. Ya, Cikgu Farah adalah sebagai control host. Kemudian presenter kita Cikgu Ling. Cikgu Ling adalah daripada SMK Vira Penrison Sarawak. Nah, saya rasa semua pelajar dalam kelas ini sudah kenal Cikgu Ling ya. Kan? Okey, setiap hari Rabu malam 8.15 memang Cikgu Ling setia mengajar sains komputer. Okey, sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Ling. Semoga kelas kita pada kali ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh semua pelajar. Tanpa mendengarkan masa, mari kita ikuti kelas kali ini. Dipersilakan. Nah, Cikgu Ling. Terima kasih Cikgu Tang. Selamat petang semua. Selamat menghadiri kelas saya petang ini. Uh, malam ni ada sikit perbezaan kamu nampak paparan Cikgu kan. Sejak Cikgu dapat coverage uh, fiber unify di sini, uh, tidak pernah Cikgu mengalami masalah macam ni. Unify di kawasan sini Dao. tak pasti rumah saya sajakah atau whole area Dao. That's why uh, hari ini saya Bersyukur ada kawan dua orang yang bersama dengan saya di sini mereka akan tolong saya paparkan slide Sebab saya tidak dapat display slide saya <laughs> tidak dapat connect PC dengan mobile data terlalu lemah <laughs> uh, Cikgu harap uh, cukup apa Cukup konten yang saya sediakan sebab saya ada sediakan latihan yang nak dibincang secara manual sebenarnya dan kuis tapi semuanya tidak boleh run sebab saya tidak dapat uh, online melalui saya punya PC kan. Uh, tak ada Unify Fiber. Hanya buku, sekarang saya naik dengan handphone pakai mobile data. So ada kekangan sikit lah. Uh, So saya harap semua pelajar memberi kerjasama dan uh, kita buatkan ini sebagai ulang kaji. Uh, kalau tidak cukup padat, uh, cikgu ganti balik apa yang nak dibincang tu dalam kelas yang akan datang ya. Uh, tadi cikgu troubleshoot la sangat lama troubleshoot tapi masih tak lepas internet. <laughs> okay. Uh, tadi cikgu nampak ada ada seorang yang bagi tahu uh, unify kawasan kamu pun tahu juga kan. Mungkin secara besar besaran, kot banyak masalah. Uh, banyak area yang mengalami masalah ya. Okey tak apa Walaupun internet down, tidak menghalang Kita untuk menimba ilmu So mari kita teruskan dengan Satu pelan tiga pemboleh ubah Pemalar dan jenis data Okey next Dalam kelas yang lepas Kita sudah belajar uh, Tentang memasukkan input dari Papan ke kunci uh, Sudah cikgu terangkan jenis data Dalam kelas Uh, jenis data dan kelas yang lepas. Betul tak? Kan? Okey. Uh, hari ini kita akan belajar dengan lebih mendalam berkaitan dengan pemboleh ubah. Okey, cikgu Cikgu Tan. Atau cikgu Farah. Cikgu Farah. Ah, cikgu Farah, kan? Farah Boleh pergi yang, next. ya. ya. Oh. Uh -huh. Okey, terima kasih. Jenis data sudah kita belajar ada dua jenis data iaitu primitif dengan bukan primitif dan Data yang sering kita pakai dalam Java peringkat tingkatan 4, 5 ini ialah integer, float, double, boolean, character uh, dengan string dan array. Ini yang paling kerap kita gunalah. Okay. okay, next. Ini ulang kaji ya. Sudah kita bincang minggu lepas. Siapa yang tak hadir kelas minggu lepas, kamu boleh tonton video cikgu yang lepas ya. Okay, mari kita jawab soalan ini. Uh, di, diberi data... Nombor 8, dalam bentuk yang tidak sama dalam sini. Sila nyatakan jenis data dengan berapa saiz memori. Ingat um, berapa size capacity ingatan setiap jenis data berikut. Yang pertama, nombor 8, ini adalah jenis data apa? Uh, sila berikan jawapan anda ya. Hmm, Kalau ya, sudah ada jawapan sudah. Hmm. Belum lagi belum lagi uh -uh. ini yang paling senang lapan yalah tadi juga ada terangkan apa uh, senang ni ah uh, oh, tadi cikgu ada sebut beberapa jenis ya, senang. kan rozi okey mohamad rozi 4 integer 5. 4 bytes okey kita tengok betul tak uh, boleh tekan tengok jawapan integer Ah, sudah 4 betul bytes terbaik. Betul, ha? Ha, betul jawapan. Baik dengan baik ini, uh, BN dengan BI saja beza dia. Kedua-dua diterima hmm. ya. <laughs> Okey, yang kedua, lapan perpuluhan sifar. Ialah apa? Oh, sadira, integer. Uh, ha, betul, bagus. Eh? Ha? Okey, lapan perpuluhan sifar. Ha, cikgu sediakan dua ruangan untuk lapan perpuluhan sifar. Yes, salah satu ialah double. Kalau bukan double, satu lagi ialah apa? selain daripada double. Hmm. Selain dari double, ada satu jenis lagi untuk nombor perpuluhan. Ah, double atau float, betul. Eh? Okey, berapa byte memory untuk setiap satu ini? Nah, jom, jom, jom beri jawapan. Ya. Yeah. Okay, ha. Hmm. bagus. Float. Uh, float da. satu ialah float. double. Boleh tekan nah, sekali lagi jawapan? Yes. Float atau double ya? So, berapa size memory float? Berapa size memory double? Kamu boleh letak size float lepas tu slash letak size double. Hmm. Okay, float 4 byte 4 bagus. Ashwini. Ah, sadira hmm. empat baik dan lapan baik. Yes, betul terbaik. Betul jawapan ah. Okay. So, Cikgu Farah boleh tunjukkan jawapan. Okay. Ah, kalau ada single quote lapan, itu ialah jenis data apa? Kalau ada single quote. Ah, nyatakan jenis data dan juga size serentak ya. Apa jenis data, berapa size dia? Ya? Okay, char, char. dua byte. Dua byte, betul tak? Dua baik. Karakter dua byte. Kita cek yeah. mm, wow. jawapan ah, karakter dua byte. Betul. Wow, betul. Jawapan. Kalau double quote lapan apa? Jadi data dengan size ya. Uh, kalau double quote. Nah, ada pelajar lain yang boleh beri jawapan lagi. Senapang ya, cepat 12 sorang. Kalau tidak jawab kita tidak belajar kan. Ha mesti beri jawapan ya. Hmm, kalau double okay. quote apa dia? Um, Ada jawapan sudah? Oh, perlu sim. memberi Sepuluh perhatian baik. ah. Case hmm. sensitive ah. Case sensitive. Ada yang sudah beri jawapan kah? Hmm, string 10 lebes pulubai. Okay, jangan lupa S mesti huruf besar ya. S mesti huruf besar untuk string. Okay? Hmm, string hmm. lebih 10 byte, Bagus ah. Ha? Alright, ejaan ni mesti betul. Ha? Kalau tidak, kalau tulis huruf kecil salah, tidak ada markah. Sebab jenis data untuk string ini dia case sensitive. Kalau true. Kalau dia beri true, apa jenis data dan berapa size dia? Hmm. Ada yang beri jawapan sudah? Belum ya? Oh. Ada. Ini yang paling Bullin. kecil size dia. Berapa? Bulin satu, ah, satu ah, Sadira. Bulin satu byte. Hmm, um, ada silap sikit ah. Sharifa bulin satu bit. Okey, betul. Uh, yang silap jangan uh, jangan kecewa. Uh, satu bit. Le uh, lepas ni kamu boleh ingat. Uh. Ah. Kalau bulin satu bit, size untuk bulin paling kecil. Kecil sekali. Okey, satu bit. Hmm. Cikgu nak beri kod yang pertama kan? Hampir lupa nak beri kod. Eh? Ah. Kod yeah. yang pertama. Okey, sila catatkan cikgu beri yang pertama Ialah digit pertama Iaitu nombor sembilan Nombor sembilan, okey Sembilan, catatkan ah. So, cikgu Farah, boleh teruskan Seterusnya, kita nak tengok amalan terbaik pengatocaraan Untuk jenis data Okey, apakah amalan terbaik yang perlu kita mematuhi Next Pilih jenis data yang bersesuaian supaya saiz pemboleh ubah tidak terlampau kecil atau terlampau besar. Kalau terlalu kecil, mungkin data pengguna yang masukkan tidak muat. Kalau tak muat, dia akan masukkan setakat mana yang muat yang tinggal itu semua tak masuk. Kalau terlalu besar, dia akan menjadi sangat berat terhadap memori. Jadi dia menjadi akan jadi sejenis pembaziran tidak memelihara sumber. Ada kamu nampak proses di sebelah kiri, step 1, step 2, step 3 kan. Uh, dari editor dia akan melalui compiler, lepas tu Java runtime baru output. Kalau kamu menggunakan uh, sumber yang terlalu banyak yang unnecessary akan menyebabkan proses ini menjadi perlahan. Kalau menjadi perlahan, kamu run sesuatu web page contohnya, kamu perlukan masa yang lama untuk load satu page. Ini akan menyebabkan program anda tidak efektif. Okay? Contoh, kalau kita nak masukkan data untuk nilai nombor bulat, kita akan guna nombor uh, guna integer. Kita tidak guna double. Oh, kita guna integer untuk nombor bulat, kita tidak guna double. Macam itulah konsep dia. Okay? Um, kita tengok next slide. Okey, sudah cikgu berikan kan? Okey, kita tengok yang seterusnya. Nyatakan jenis data dan berikan alasan. Oh, cikgu Farah sudah terberi jawapan yang pertama. Tak apa. Okey, <laughs> yang pertama sudah beri jawapan. Kalau sudah kahwin, nilai dia ialah false. Ini ialah jenis data boolean. Kenapa dia boolean? Ha, nyatakan sebab. Okey, Uh, sudah diringkaskan dia punya justifikasi atau alasan. Okay, kalau sudah kahwin, false adalah boolean. Sebab dia adalah pilihan antara berapa nilai? Pilihan antara dua nilai true atau false. Okay, kalau jawapan dia hanya ada dua pilihan sahaja, biasanya kita boleh guna boolean. Alright, boleh kan? Lepas tu gaji 3600. Gaji 3600 kita akan guna jenis data apa? Ada jawapan? Uh, semasa cikgu bincang kamu boleh tulis nombor soalan, uh, jenis data dan alasan hmm. dan send melalui chat. Kita semak jawapan anda betul atau tidak ya. Okey, gaji 3600. Um, daripada Amir uh, saya rasa dia jawab soalan apa -apa. pertama tadi. Okay, float, uh, Muhammad Rozi. Float, okay. jawapan. Ya, float. Mm -mm. yeah. float atau double. Okay, betul ah. Ha? Float atau double. Um, boleh tekan sekali lagi, Cikgu Farah. Ya, yeah. so, sama ada float mm -hmm. atau double. Kenapa? Sebab ini adalah nombor. Sebab ini adalah nombor perpuluhan. Okay. Sebab hmm. nombor perpuluhan. Jadi, yang ketiga. Bilangan murid. Bilangan murid 12. Oh, hmm, bagus. Cikgu sudah nampak ada yang jawab soalan dua tadi. ya. Eh? Cuma dia lebih slow sikit naik ke seringat. So, bagus kepada yang mencuba yang cuba menjawab. Uh, apa kata kita tengok soalan ketiga? Bilangan murid. Ha. Hmm. Uh, hmm, nombor sudah puluhan, ada ya, ada betul jawapan. Hafiz. Ya. Yes. nombor Sangat bulan. bagus. Integer. Ya, integer Nombor bulat Betul, ha? Sadira Sangat bagus ha, Jenis data, soalan ketiga Integer Sebab adalah nombor bulat Okey Soalan empat Jantina Kalau dia terima nilai L Jantina, kalau dia terima nilai L Okey Apa jenis data dia? Uh, jantina ini untuk soalan empat ini kalau dia L atau P sahaja kan atau soalan lima okay, dia ada dua jenis pilihan eh? Uh? dua jenis pilihan yang boleh diterima okay, empat ialah char karakter okay, char karakter betul boolean boleh juga uh, sebab jantina ini sama ada lelaki atau perempuan kan dia adalah pilihan antara dua nilai Mungkin kamu boleh set perempuan true atau lelaki true salah satu true atau karakter. Kalau karakter kamu guna L lelaki, P perempuan. Okay, kalau karakter sebab dia ialah ini adalah aksara tunggal. Aksara tunggal kamu guna karakter. Kalau kamu beri pilihan antara dua nilai true false dia ialah boolean. Kedua-dua boleh diterima untuk jantina. Okay, untuk soalan lima. Selain daripada bulin lelaki perempuan, apa lagi jenis data untuk nilai lelaki macam ni? Hmm. Selain daripada bulin. Okay, so jangan bagi cikgu jawapan bulin lagi. ah, Cikgu nak jawapan selain daripada bulin. Uh, apa lagi yang boleh dikunakan? Ada jawapan? Ada jawapan? Uh, nilai itu cikgu tidak guna apa struktur seperti yang kita perlu pakai untuk single quote, double quote dan sebagainya. Kalau tidak, kamu terus tahu jawapan. Ya? Uh, cikgu bagi nilai sahaja, nilai yang akan dicetak. Okay, bukan nilai yang akan dimasukkan, ya. Nilai yang akan dicetak keluar. So lelaki ialah apa? Yes, bagus, Rosie. String. Ya, yeah, amber, ember, string, betul. Tapi jangan lupa, string itu S, huruf besar ya. Ha, jangan terlalu tergesa-gesa nak type, tulis huruf kecil pula kan? Okay, string. Sebab dia adalah gabungan aksara-aksara. Okay, gabungan aksara-aksara. So, string. Enam, lelaki true. Ah, ha, Ini paling ketara lah. Kamu tahu kalau true false, seperti yang kamu bagi jawapan tadi, jawapan dia ialah Boolean kalau true false. Okay? Boolean sebab dia pilih antara nilai true false. Alright? Tujuh, hobi membaca. Okay, jawab soalan tujuh. Ya, bagus. Amir, soalan enam. Jawab dengan tepat sekali. Okay? Soalan tujuh, hobi membaca. Ini adalah apa? Jenis data? Hmm perlukan sikit masa untuk menaik japana eh? hobi membaca ialah jenis data string betul hmm. <laughs> bagus betul. ya string sebab adalah gabungan aksara aksara uh, sebab jagus sediakan ruangan yang kecil ah kalau dia dalam bentuk ayat kalau nampak bentuk ayat itu confirm ialah string ah Ah, so saya juga sediakan ruangan kecil so cikgu bagi perkataan sahaja, tidak cikgu beri ayat. Okey, umur 15. Umur 15 ialah apa? Apa jawapan? Kita buat macam jawab kuis secara uh, live chat lah. Cikgu tidak dapat bagi kuisi. Integer, nombor bulat. Betul, Amel. Bagus. Alright, sembilan. <laughs> soalan lapan boleh dikatakan semua boleh jawab lah kan? Cikgu nak tengok soalan sembilan. Boleh dapat jawapan dengan tepat atau tidak? Oh. Ha, jawapan dia apa? String kah? Boolean kah? Uh, uh, integer kah? String. Float ka? Okay, not Rafael not. bagi string. <laughs> S huruf besar ya. <laughs> Kenapa ada emoji? Mana ada emoji? Ada saya beri emoji, emoji. dalam soalan ke? Tak ada kan? <laughs> okay, string. Kenapa string? Ada yang bagi nombor ke? Tidak. Tak ada yang kata integer kan? Kenapa string? Okay, untuk nombor kad perkenalan, nombor handphone, walaupun dia adalah dia ialah gabungan nombor-nombor, kita guna data string sebab mungkin no, um, dia bermula dari nilai sifar. Kalau kita guna integer, nilai sifar di depan itu, semasa dia save, sifar di depan tu dia tak save. Ha? Jadi semasa dipaparkan semula, tiada sifar di depan. Kalau kita nak dia save semua sifar yang ada di depan tu, kamu perlu guna jenis data string. Okay? Uh, walaupun dia nombor tapi dia tidak terlibat dalam pengiraan. Okay? So, Cikgu Farah boleh tekan sekali lagi. Okey. Kita akan guna string untuk mengekalkan nilai sifar di depan dalam paparan dan juga uh, simpanan ke dalam pangkalan data. Kalau tak, dia tak simpan nombor sifar di depan. Lah. Alright, kita tengok slide yang seterusnya. Ops. Sepatutnya ada dua benda kena saya buat. Tapi tu ter, terpapar tak apalah. Terpapar, terpapar jawapan pula. Okey, <gay>. boleh tekan lagi. Uh, pemboleh ubah uh, variable mempunyai nilai yang berubah-ubah di sepanjang pelaksanaan atau cara. Dan pemboleh ubah diistiharkan dengan menggunakan kata kunci in float double boolean char dengan string. Uh, biasanya 6 ini ya. 1 2 3 4 5 6. Okey, biasanya 6 ini. Jadi amalan terbaik pengaturcaraan untuk pemboleh ubah ialah pertama mengikut Java naming convention iaitu uh, peraturan penamaan dalam Java. Nama pemboleh ubah eh <laughs> hilang. Nama pun boleh ubah. Klik lagi. Dimulai dengan huruf kecil. Tidak bermula dengan aksara khas atau nombor. Okey, tidak guna simbol khas atau nombor. Dia guna alfabet iaitu huruf kecil sebagai permulaan. Okey, kita tengok contoh. Uh, ada dua yang terpapar jawapan. Eh? Okey, kamu nampak markah satu. Markah satu, eh? Oh, ya, yeah, ya. Yeah. Sepatutnya bukan ini. Saya rasa di depan markah itu boleh alihkan uh, apa? Alehkan Saya rasa bukan mana? di sana punya. Tak apa, tak apa. Saya buat pembetulan sekarang. <laughs> Kita tengok dari depan uh -huh. ah. Okey, simbol itu ada silap sikit ah sebab cikgu tadi mungkin terlepas pandang. Okey, salah tempat, saya letak. Ah bu bukan yang itu. Tak apa, tak apa. Kita tengok yang pertama ah. ah. kamu nyatakan betul atau tidak ya. Yang pertama, satu markah. Betul tak penamaan ini? satu markah. Boleh tak ha. ada nombor di depan? Ha, betul atau tidak? itu saja hmm, betul tak kalau satu maka ada jawaban apa jawaban kamu betul atau tidak uh, nah, betul ke uh, salah pilih saja tick atau cross eh bukan a maka ya saya kena letak nombor so soalan sepatutnya ya salah okey betul Uh, ah, salah ya. Jangan bermula ya? dengan ah, jawapan dia adalah nombor. salah yang ini. Yeah. Jangan bermula ah, dengan ah. nombor. Okey Yang kedua ah. underscore marka underscore marka betul ke salah? Underscore marka ah, ya. uh, betul ke salah? Underscore ialah apa? Underscore ialah aksara? Khas kan? Has. So kalau hmm. underscore marka dia tidak memenuhi Java Naming Convention, tapi sebenarnya dia bukan salah juga lah, tidak digalakkan. Uh, walaupun saya beri pangkah di sini, uh, hmm. tapi sebenarnya dia adalah simbol tanda serulah, iaitu tidak digalakkan. Eh? Uh, lebih baik jangan guna simbol khas di depan. Okay? Tidak digalakkan. Jadi kita anggap salah lah supaya kamu tak buat nah? aksara khas di depan. Kalau markah yang ketiga betul ke tak? Markah yang ketiga betul atau tidak? Eh? Maksudnya mana dia selari? Ah, ha? apa dia? Okey, nampak sekarang? Mungkin terkip. Betul, ha? Ya, okay. boleh. Boleh. ha? Okay. Markah ketiga betul atau salah? Oke, okay, ada jawaban sudah? Betul, betul, ya bagus. Yang ketiga betul, oke? Okay? Uh, keempat, walaupun cikgu terletak simbol tanda seru, markah satu, uh, sebenarnya ini adalah jawapan yang Betul. Sebab dia bukan nombor di depan, dia nombor di belakang. Kalau nombor di belakang, betul. Okey, uh, Encik tidak nampak sudah peparan. <laughs> Terklik. Uh, saya cuba gerakkan yang tu. Oh, okey. Terima kasih. Uh, empat betul. Ha? Uh. Okey, bagus. Uh, semua boleh jawab dengan tepat. Ha? Uh, Encik uh, gerakkan batu, simbol batu. Uh, tanda seru itu. Ha? Uh. Ya, betul. Itu betul. Ha? Bagus. Eh, sudah papar semua jawaban nih. <laughs> Tidak apa ya. Kita bincang terus. Uh, nomor dua, tiga. Kalau nomor huruf kecil, N huruf kecil di depan, nomor di belakang, lima itu betul. Ha? Keenam, marka pelajar, M huruf besar di depan, ini adalah sila. Dia tidak salah lah walaupun kita buat dalam compiler Dia masih boleh terima tapi tidak digalakkan. Sebab sudah di, um, diselaraskan peraturan dia kena mula dengan huruf kecil. Jadi jangan buat huruf besar. Alright? Untuk pemboleh ubah, jangan buat uh, mula dengan huruf besar. So, yang ketujuh. Ketujuh, maka pelajar. Kombinasi ini betul ke salah? Uh, empat betul, shadow. Ya. Yeah. So Sekarang kita lompat ke, ke tujuh, ya. Sebab terpapar jawapan, kan? <laughs> Maka pelajar. Okey, yang perkataan pertama mula dengan huruf kecil. Perkataan kedua mula dengan huruf besar. Kalau ada perkataan ketiga pun mula dengan huruf besar. Betul, ya. Alright. Kita hmm. tengok slide yang seterusnya. cikgu tang. <laughs> ah sudah nampak kan nombor telefon kan? Sudah sudah nampak. Oh, okay, kenapa betul. semua ada simbol yang yang terpapar kan? Saya ni hai. Lupa bagi dia animation. <laughs> okay so seterusnya kita tengok eh ha? uh, hmm Cikgu Tang betul, perlu kan? tekan sekali lagi saya rasa. dia punya ayat oh, tak keluar ruang kosong. Maksudnya nih tiada ruang kosong? Ini kah? Tiada ruang ya kosong? Ya, hmm. ya, tiada ruang kosong. Oke, okay? tiada ruang kosong. Maksudnya tidak ada spacing. Tak kira di depan, di tengah kan, di belakang, tidak ada. Oh, tidak ada spacing. Tapi belakang tu tak tak kisahlah. Biasanya selepas kita tak satu perkataan ada spacing tu. So tak ada spacing di tengah. Oke? Okay? Tak ada ruang kosong di tengah-tengah perkataan. So kita dan tidak ada uh, ada lagi satu kan satu lagi je kutang klik sekali lagi. Tidak, tidak ada aksara khas uh, kecuali underscore dan dollar sign dua saja aksara khas yang diterima yang lain tidak terima sebagai nama pemboleh ubah. Contohnya Nombor dash telefon. Boleh tak? Nombor dash telefon. Uh, tidak boleh. Kalau dash, tak boleh. Tidak diterima, ya. Marka underscore satu. Boleh tak? Marka underscore satu. Boleh atau tidak kalau underscore? Boleh, kan? Sudah diterangkan di atas. Boleh guna underscore, uh. Okey, nombor underscore 23. Okey, ada nampak di sini nombor itu huruf besar kan? Kalau huruf besar dia tidak salah tapi tidak digalakkan. Tidak digalakkan. So, jangan mula dengan huruf besar untuk pemboleh ubah lah. Alright? Yang keempat, nombor simbol tambah 23. Betul ke tidak? Nombor tambah 23. Betul ke salah? Ada jawapan? Boleh kak? Tak boleh. Nombor um, uh, tambah itu untuk um, operasi aritmetik. Okey, untuk operasi aritmetik boleh, tapi untuk nama pun boleh ubah, tak boleh. Okey. Uh, saya rasa adik siapa nama tadi dia jawab soalan ketiga kot. Sebab uh, biasanya lewat sikit naik jawapan. <laughs> Okey, nombor empat salah. Ah. Sekarang kita tengok nombor lima. Ah. ah, kamu letak nombor lima sebelum kamu jawab jawapan tu. Nombor lima nama pelajar. Okey, betul, Amir. Bagus. Nombor lima itu betul. Ah, okey, correct. Alright, next one. Nama pelajar. Betul tak? Nama pelajar. Betul atau salah? Itu ialah nombor enam kan? Ah, nombor enam. Betul ke salah? Hmm. Enam betul. Betul ke? Tengok betul-betul. Enam ada ruang kosong ya. Ah, uh, ada ruang kosong, no, no. Tak boleh ya. Mesti ingat. Okay. Kalau ada ruang kosong, no, salah. Tak boleh spacing. Alright? Kamu boleh ganti spacing dengan underscore. Tak boleh spacing. Okay. Nombor tujuh. Nama pelajar. Betul atau salah? Hmm. Tujuh. Betul. Okay, so adik-adik uh, semua boleh keluarkan kertas untuk catatkan kod kita yang kedua sebelum kita berehat satu minit, minum, minum air ke. Uh. Okay, kod digit kedua ialah nombor empat. Okay, nombor empat. Kod digit kedua nombor empat. Alright, kita rehat sebentar ya. berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Kebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okay. Cikgu Tang. Cikgu Tang belum unmute lagi. Tak okay, dengar okay. suara. eh? Mana Cikgu Tang? Oh. Eh, mana saya? Eh? Dapat dengar kah? Oh, okay. dapat, dapat. <laughs> okay, code access ah, ha? code access untuk e sijil uh, kelas uh, kelas e tuition ayu ini ada lagi e sijil kan? Okay, hashtag kelas ayu e semua huruf besar. Okay, kod ini penting untuk anda dapatkan sijil daripada uh, EDD uh, Academy Youtuber. Alright, so kita teruskan kelas kita. Ya, yeah, Cikgu Ling. Okay, terima kasih Cikgu Tang. Alright, kita semua teruskan dengan kelas kita. Ada satu lagi faktoran uh, yang perlu kita mematuhi untuk pemboleh ubah um, dalam Java iaitu tidak gunakan nama yang sama dengan Kata kekunci atau kata reserve dalam Java. Contohnya integer, double, print. Ada satu list um, boleh kita tekan boleh tekan next. Ada satu list uh, kata kun, kata kekunci yang tidak boleh digunakan sebagai nama pemboleh ubah. Dan biasanya dalam Java kata kunci kata kunci ini dia akan dibolkan dan berlainan warna daripada warna hitam. Itu adalah kata kunci yang tak boleh kita guna sebagai nama pemboleh ubah. Okay. Kamu tengok di sini, false, true dengan now. Now value ialah tidak mengandungi nilai. Tiga-tiga ya. ini walaupun dia bukan kata kekunci tapi dia ialah uh, um, perkataan yang tidak boleh digunakan sebagai nama pemboleh ubah. Okay, tiga-tiga ini walaupun mm -hmm. bukan kata kunci, tapi tak boleh digunakan sebagai nama pemboleh ubah. So semua ini tak boleh guna. Yang paling kamu tahu ialah jenis data lah, jenis data. Lepas tu um, untuk you, apa uh, jenis ke kawalan, jenis kawalan tak boleh. Contohnya if, else, um, um, apa? Switch case, okay, ini tak boleh dan semasa, semasa kita buat coding ada kita guna uh, final, uh, apa lagi final new public uh, static return semua ini tak boleh digunakan sebagai uh, nama pun boleh ubah. Alright, so, boleh pergi next. Seterusnya kita tengok pengistiharan pemboleh ubah. Contohnya, sekali lagi. Double gaji, ya sudah. Double mm -hmm. gaji bulanan seribu dua ratus tiga puluh empat ringgit lima puluh sen. Okay, pengistiharan pemboleh ubah yang depan sekali ialah depan sekali ialah okay, cikgu tang jenis data Depan sekali ialah jenis data. Contohnya dalam ini ialah double. Contoh jenis data sini ialah double ya. Okey, Selepas jenis data kita akan istiharkan. Boleh ubah. Boleh ubah di sini ialah gaji bulanan. Mula dengan huruf kecil, kemudian huruf besar. Okey. Boleh ubah di sini ialah gaji bulanan. Uh, kita perlu istiharkan nilai dia sama dengan berapa. Contohnya, di sini nilai dia ialah RM1,234.50. So, kita akan nyatakan ini, nilai. Okey, pengistiharan pemboleh ubah terdiri daripada tiga, iaitu jenis data pemboleh ubah kemudian nilai. Okey, uh, untuk menutup ayat statement berkenaan kita perlu bagi Uh, Semi kolon, oke. Okay. Seterusnya, kita tengok pemalar. Pemalar adalah pemalar. Dia lebih kurang de, sama dengan pemboleh ubah, tapi dia memegang nilai yang tetap. Oke, okay. pemboleh ubah memegang nilai yang berubah-ubah. tapi pemalar memegang nilai yang tetap di sepanjang pelaksanaan atau cara dia diistiharkan dengan menggunakan kata kunci final setelah diistiharkan nilai pemalar tidak boleh diubah lagi maksudnya pengguna tidak boleh ubah kalau kita programmer nak tukar dalam sistem boleh ini tak boleh ubah rujuk kepada pengguna pengguna tidak dapat key in nilai untuk ubah Uh, nilai dalam pem pemalar, okay? Thanks. Amalan terbaik pengaturcaraan untuk pemalar, okay? Mengikut Java Naming Convention, nama pemalar semuanya huruf besar, okay? Semuanya huruf besar. So apabila dia mm, terdiri daripada dua perkataan, kita akan asingkan dengan underscore. Jadi peraturan dia yang lain sama dengan pemboleh ubah tidak bermula dengan aksara khas atau nombor. Tidak mempunyai ruang kosong. Tidak ada aksara khas kecuali underscore dengan dollar sign. Tidak boleh menggunakan kata kekunci Java. Okey, yang ini sama dengan pembo pemboleh ubah. Perbezaan dia ialah dia semua huruf besar. Contohnya, hello world. Program 01 atau program 1, program 23 kah? Ah, diasingkan dengan underscore. Oke, okay. dan kita akan istiharkan. Oke, okay. macam mana kita istiharkan pemalar? Tengok slide yang seterusnya. Uh, yang ini terus semua jawapan betul. Oh, <laughs> tak oh semua jawapan uh, tak betul. tak perlu. Okay. Saya terus bagi jawapan sudah yang ini. <laughs> <laughs> Oke, okay, next one. Ah, uh, pengistiharan pemalar. Per Contohnya, final integer hari dalam seminggu. Ialah ia tujuh hari kan? So, adakah nilai ini akan berubah? Tidak kan? Tak ada lapan hari seminggu kan? So, ini adalah nilai yang boleh kita set sebagai nilai tetap. Tidak berubah. Okay, pengisytiharan bermula dengan final di depan sekali. Lepas tu yang lain lebih kurang sama dengan pemboleh ubah. Jadi, data, contohnya integer, in. Lepas tu pemalar. Pemboleh ubah diganti dengan pemalar. So, pemalar, pemalar di sini ialah hari dalam seminggu. Lepas tu, nilai. Sama dengan nilai. Okay, so nilai di sini ialah tujuh. Okay, nilai di sini ialah tujuh. Alright, boleh kan semua? Boleh faham? Ha? Ah? Walaupun kata ulang kaji, sebenarnya cikgu terangkan semula apa yang ada dalam topik ini. Tapi cikgu tidak ikut sangat urutan dalam kuteks lah. Cikgu kumpulkan yang berkaitan dan bincang sekaligus. <laughs> Alright, next slide. Kita tengok satu contoh soalan dalam SPM tahun-tahun lepas. Sebenarnya ada banyak lagi soalan tapi yang sempat cikgu cedok dalam slide satu saja yang lain dalam SPM. Uh, dalam PDF tapi tidak dapat jago conteng sekarang ha? So kita tengok soalan ni saja. Uh, yang pertama berikut adalah set data yang digunakan semasa pengujian atau cara. Oh pernah keluar dalam SPM tau soalan ni. Sebiji. So senang tak kalau kamu nak jawab soalan macam ni? Rugi sangat kalau kamu tak pandai jawab kan? Ah, uh, nombor KP, nombor kad pengenalan tu Ah, mesti ada yang tanya. Cikgu, kenapa dia ada space kosong ah? Kenapa boleh ada space kosong ruang kosong? Sebab ini adalah paparan di laman web. Contohnya, paparan kepada pengguna ini bukan nama pemboleh ubah yang disimpan dalam pangkalan data. Okey ya? Right, ah? Yang simpan dalam pangkalan data tak boleh spacing. Yang dipaparkan dalam laman web atau yang yang ini dia dipaparkan oleh apa? System.out.println, betul tak? System.out.println Kalau print, cetak keluar boleh spacing, tak ada masalah Boleh bagi karakter khas kan? Boleh juga, alright? So, Rosie Muhammad Rosie, jawapan A ialah hmm. string, huruf besar B ialah boolean Betul tak? Ada jawapan selain daripada tu? Tak ada, ah Rafael kata senang, betul. Senang mereka kata. Ha, ya. uh, Izyan, siku ling, mm. Cikgu ling. Nak yes. bagi uh, kod yang ketiga. Alright, oh, kod yang ketiga. Okay, ya. Okay. Kod yang ketiga, uh, kod yang ketiga ya. Sila catat, nombornya adalah satu. Nombornya adalah satu. Okay, nah sudah catat. Okey, kita teruskan. Wow, soalan ni senang ya. Ramai yang kata, easy macam kacang ya. Ya, ini yang paling Pandai senang. Juga. Ada lagi soalan lain tapi tak sempat je aku cedok ke dalam sini. Okey, so yang ada beli buku kerja, yang kamu beli buku biru, kamu boleh jawab di muka surat 32. Okey, kamu boleh jawab di muka surat 32. Oh, ada beberapa muka surat yang belum cikgu bincang tapi sudah cikgu ajar. Kamu boleh bin, ha, apa? Jawab dan kemudian kita bincang jawapan ah. Ha. Ha, kamu boleh jawab dulu, kita bincang jawapan kemudian. Alright? So, buku biru muka surat 27 bahagian atas. Ha, muka surat 20 29 sudah bincang. Ah 29 cikgu tidak bagi contoh yang sama tapi lebih kurang. So kamu boleh fill in the blank lah. Muka surat 29, muka surat 30, 31, 32 dua banyak yang sudah cikgu bincang sebenarnya, uh, sebenarnya tidak susah kamu boleh jawab soalan-soalan dalam buku biru okey sebab kita agak lewat baru terima buku biru kan so kamu boleh jawablah mana yang belum kamu isi jawapannya kita boleh bincang kemudian uh, jawapan tersebut uh, minggu depan cikgu akan teruskan dengan perbincangan pemboleh ubah sejagat dengan setempat dan kita akan cuba soalan yang ada coding okey kita akan cuba soalan yang ada coding Um, rasanya cikgu terangkan sekali juga operator, Cik, cikgu terangkan boleh ubah setempat sejagat. Lepas tu cikgu terangkan operator dan ke, lepas tu kita cuba soalan-soalan yang ada coding. Uh, ini yang dinanti-nantikan ya soalan yang ada coding. Okay, so. Disebabkan tidak dapat kita bincang soalan dalam PDF, Cikgu pun uh, sengaja ada slow slow down sikit tadi bagi kamu lebih masa sikit untuk cuba menjawab dan imbas kembali sidibus yang lepas. So hari ini kita tawak kelas lebih awal lah. Oh, huh? hmm. <laughs> ya, jangan lupa minggu depan ya. Ha, Cikgu Ling akan teruskan dengan apa tadi dia cakap, ha, setempat. Sejagat lagi, uh, operator lagi uh, Saya rasa soalan-soalan ini mesti Soalan yang sangat penting Soalan-soalan ya. uh, yang ada coding Juga cikgu Ling akan ter uh, terangkan So jangan lupa ya Minggu depan uh, Pada masa yang sama, 8.15 Waktu uh, hari Rabu uh, Mesti bersama dengan cikgu Ling Untuk teruskan uh, kelas Okay uh, Cikgu Ling Ada uh, nak continue dulu ke? Ah, uh, sudah sudah habis untuk hari ini. <laughs> oh, sudah habis untuk hari ini ya. Okey. Nak bagi kod kan Ah, ha, boleh turunkan. Ha. Ah, uh, oh, boleh turunkan slide. Lagi. Ah, ha, boleh turunkan slide sudah. Ya, terima kasih kepada Cikgu Ling ya untuk membantu kita memahami. Okey, apa yang anda belajar sudah hari ini? Ah, ha, masih ingatkah apa yang ibu belajar hari ini? Apa yang ulang kaji Cikgu Ling bagi tahu? Uh, pemalar, lagi apa? Pemboleh ubah. Ha, ada lagi? <laughs> Walaupun saya uh, kali pertama saya dengar. <laughs> saya amalan, <boleh. laughs> amalan terbaik pengatur caraan. Yang ini kamu akan belajar dalam 1.5 kan? Tapi cikgu pecahkan. Cikgu pecahkan apabila kamu belajar pemboleh ubah, terus cikgu bagi tahu apa amalan terbaik. Nanti masa kita belajar coding, cikgu akan um, selitkan juga jenis-jenis uh, ralat. Okey? Masa kamu belajar coding, cikgu akan selit masuk jenis-jenis uh, ralat. So, tidak perlu kita belajar secara berasingan uh, sebagai ulang kaji, kan? Sebab sudah belajar sebelum ini, Ya? Alright. Itu saja. <laughs> Okey, ya terima kasih kepada uh, Cikgu Ling ya, Membantu kami memahami apa itu pengaturcaraan Dengan lebih mendalam So, tanya diucapkan kepada semua pelajar Yang setia bersama dengan kami dari awal Sehingga uh, saat sekarang ya. So, uh, saya nampak ada beberapa orang murid Memang sangat uh, semangat belajar yang tinggi Dan uh, sering memberi jawapan ha, Dan jawapan kebanyakan adalah betul nah, Jangan lupa kalau string itu mesti Huruf besar supaya anda dapat maka penuh ya Okey, sebagai tanda penghargaan Mari kita like, subscribe dan share channel presenter kita Channel Cikgu Ling Okey, uh, jangan lupa ya tekan satu loceng di sana Supaya kalau ada kelas-kelas yang uh, baru yang disediakan oleh Cikgu Ling Anda boleh uh, first hand info uh, Ada notification di sana So kelas seterusnya untuk sains komputer adalah pada hari uh, Rabu 8:15 minit. Okay. So uh, untuk kelas-kelas yang lain uh, Academy Youtuber ini ada uh, pusat tuition, uh, pusat tuition Academy Youtuber kan? Uh, ada banyak kelas lagi. Anda boleh rujuk kepada jadual. Okay. Di portal www. Academyyoutuber. .com. Okay. Sila layari ya untuk dapatkan. Uh, Jadual, okay. Pandangan uh, tak uh, pusat tuition academy youtuber merupakan uh, first uh, first birthday, uh, first birthday pada tiga hari bulan Julai ini. So uh, nampak background hari kami ini. kan? Ah, semua nampak background uh, saya dengan Cikgu Farah kan? Ah, Sabtu ini tiga hari bulan Julai, lap eh sepuluh sembilan pagi. Ah, Bersama-sama dengan kita di uh, academy youtuber. Okay, so jangan lupa ya, layari untuk bersama-sama dengan kami merayakan uh, first birthday. Wow, birthday sudah kan? Uh, kami sudah ya, dari dulu. Uh, uh, kami belajar uh, menjadi YouTuber daripada Academy ya. YouTuber ini. Hmm. Ulang tahun oh. satu tahun satu, <laughs> satu tahun kita bersama dengan Academy YouTuber. Channel saya birthday uh. the next day. <laughs> oh. Oh. saya, create oh, channel hari? saya 4 4 Julai 2020. So uh, sehari hmm. selepas sambutan birthday Ayu ialah sambutan birthday channel saya. wow. <laughs> Tapi tidak ada live ah. <laughs> hari Ahad. <laughs> oh. Terlupa saya beri kod digit hmm. keempat ah. Ha? Ada yang sudah cabut ke? Oh, kod digit keempat ialah nombor sifar. Sifat. Okay. Okay. Sifat. Nombor sifa okey sifa kosong mm, -mm. ya yeah, so Semua untuk sudah, dapatkan, daftar, kan? uh, yeah, sudah daftar kan uh, ya e. e. sudah daftar ya e. id idid e. sudah daftar id ayu kah uh ha -huh. kalau belum mungkin boleh sharekan video saya kepada mereka uh, nanti lepas kelas ni pergi daftar dan kalau cepat kamu boleh terima id itu dalam masa satu jam Kurang dari satu jam. Saya terima hmm. ID saya dalam 10 minit masa saya tes daftar. Uh, daftar ID Ayu, lepas tu isikan kod yang cikgu beri tadi, ada 4 digit kod kan, uh, isikan kod hmm. nanti boleh tebus hadiah, kumpulkan kredit-kredit tu, tebus hadiah di portal Ayu ada 3 orang pelajar sudah tebus dan dapat hadiah mereka cikgu-cikgu uh, Ayu -cikgu yang sembangkan hadiah cikgu-cikgu uh, Ayu -cikgu hmm. yang akan pos ke rumah kamu, kamu tak perlu bayar apa-apa uh, yeah. jangan lepaskan peluang ini ya Pastikan kamu pergi claim. Oh, bagus. Sudah datang. Username, cikgu. Ha, tengok bagus. di bawah. Kan sudah scroll satu jam username, cikgu, itu. Ha, ha, ha. tu hujung ha, ha. sekali. Username. Ha. Itulah nama saya. Okey? Isi dengan betul, ya? Elias? Kalau isi dengan salah, ha. kredit tak masuk, oh. Elias. Uh, user ni itu perlu uh, oh, tak payah Elias, kah? Perlu, kan? Okey. <laughs> perlu perlu eh? perlu alliance ah ha. ha. so perlu masuk alliance ah, dulu C besar ah ha. dan cikgu link L besar tak ada space ah ha. ha ini bukan ah ha. macam pengatur caraan, ah tak ada space ah ha. java coding <laughs> tak ada space nama cikgu pun sama <laughs> tapi ada aksara khas <laughs> ada aksara khas yang tidak patut dalam java okey uh, rasanya sampai sini sajalah malam ni ah uh, kita berdoa uh -huh. minggu depan aku punya internet uh, apa? Unify. aku punya LINE lancar. So aku boleh terangkan gunakan PC sendiri. Kita boleh cuba Java coding. Kalau PC aku tak tak dapat on kan? Tidak ada uh, Java compiler dalam PC ceku Farah dan ceku Tang. <laughs> okay. Yeah. So harap kelas Jom. kita yang seterusnya lancar ya. Ya, lah hara harap haraplah so, lah kongsikan. Harap boleh jumpa IU dengan ini. kamu semua hari Sabtu ini ya. Ya, minggu depan. Ha, Sabtu ini juga awak jangan lupa. Oh. Okey, jom kongsikan uh, portal Ayu ya. ini kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. Kelas online percuma ini boleh ditonton semula melalui link yang disediakan di portal Ayu. Semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan. Uh, ingat? Hashtag bermula percuma selamanya percuma. Jangan uh, si, link sijil boleh dapat uh, pada bahagian chat uh, sudah cikgu Farah uh, paparkan. Sila ambil perhatian link tersebut akan tamat dalam tempoh setengah jam selepas live ini. Kata kunci atau password sijil adalah sekali lagi saya bagi tahu hashtag class ayu uh, e semua huruf besar ya. Okey, pastikan guna email e didik Ah, ha, kalau tak ada uh, email e didik tidak dapat uh, dapat sijil lah. Kesalahan memasukkan email tidak akan dilayan. Link uh, link credit are juga terdapat di live chat. Masukkan kod yang betul. Ah, ha, cikgu sudah beri empat kod nah. Okey, dan username cikgu link adalah Elias cikgu link, C besar L besar. Sila key-in maklumat yang betul. Dalam masa setengah jam juga. So terima kasih kepada semua penyokong Academy YouTuber. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Sekian terima kasih. Bye okay, bye. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber.